Mm-mm. <clears throat> أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal-aqibatu lil-muttaqin, wa la uduwana illa ala zalimin Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka la ilmalana illa ma'allamtana, innaka anta alimul haqin. قَالَ رَبِّ شُرَهْ لِي صَدَرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَهْلُ الْعُقْدَةَ مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم Amma ba'ad Alhamdulillah segala puji dan syukur kita kehadra Allah subhanahu wa ta'ala Kita masih diberi nikmat, masih diberi peluang sama-sama dapat Menikmati dan dapat kita merasai nikmat Allah yang begitu besar Dan mudahan kita tergolong daripada gulungan yang senantiasa bersyukur dengan rezeki Allah Kemudahan mudah kita diberi oleh Allah sebaik-baik ganjaran di sisinya mudah-mudahan. Kita berada dalam rahmat Allah insya Allah. Suara saya dengar ke? Boleh komen tak suara saya? Minta komen suara saya di live ni dengar tak? Kalau dengar, minta komen. Takut tak dengar suara Okey tak suara ustaz komen, diorang komen, suara ustaz okey tak? InsyaAllah pada pagi ni Ustaz akan membicarakan dengan tuan-tuan sekalian yang bersiaran bersama saya pada pagi ni kesempatan ada masa ruangan pagi ini insyaAllah Tak akan membicarakan, saya akan membicarakan dengan para hadiris sekalian Yang berada di atas talian secara online insyaAllah Tak akan membicarakan satu tajuk Perkara yang membatalkan iman perkara yang membatalkan iman di antara yang kita akan bincang dan akan bicarakan pada pagi ini insya-Allah. Mudah-mudahan dengan pembicaraan tajuk kita perkara yang membatalkan iman ini insya-Allah Mudah-mudahan iman kita senantiasa berada di dalam keadaan yang baik. Mudah-mudahan juga kita berada dalam keadaan Iman yang penuh dengan yakin Ataupun iman yang penuh dengan Kebenaran kepada agama Iman yang berada pada keadaan yang begitu Ataupun dalam keadaan yang sebenar Di mana yang di Kehendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kerana kita duduk di Di saat Ya kita sebut apa dia rahimahkumullah di saat dunia penakhiran ataupun akhir zaman bila kita bicara tentang akhir zaman ni hadirin sekalian para jemaah maka kita kena mendepani dengan kepelbagaian ujian bila kita bicara akhir zaman ni kita tidak terlepas dengan ujian Allah Subhanahu wa taala dan kita sebut sebagai Ujian tersebut Allah Ta'ala nak memilih di kalangan hambanya siapakah yang paling benar-benar bertakwa. Siapakah yang paling benar-benar mentaati perintah Allah. Siapa yang paling benar termasuk daripada hamba Allah yang benar kualiti keimanan. Apabila keimanan kita berada dalam keadaan benar-benar kualiti ataupun terbaik, Maka sudah pasti kita ni tergolong daripada hamba Allah yang paling terbaik. Nak terbaik ni hadiri sekalian para jemaah. Kita kena pastikan kita ni mencari ataupun pastikan kita ni dalam keadaan mengikut segala apa yang ditinggalkan oleh kekasih kita Rasulullah SAW. Kita sebut Al-Quran dan Hadis. Hmm. Minta share dulu insya-Allah. Apabila kita berpegang kepada al-Quran dan hadis, sudah pasti kehidupan kita ni dalam keadaan benar-benar selamat. Benar-benar yang di, diberi oleh Allah pertolongan. Kerana kita tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni dia tak tinggalkan kepada umat baginda kepada kita khususnya umat akhir zaman ni sebarang harta dinar dirham ataupun dengan pusaka-pusaka yang kita sebut sebagai dunia tapi Allah Taala ataupun Nabi Sallallahu tinggalkan kepada kita tarok tufikum amraini aku tinggalkan kepada kamu dua benda dua perkara kata Nabi Sallallahu dua khazanah peninggalanku yang mana begitu hebat dan begitu besar kata Nabi Sallallahu Ilan tadilu abada kamu tak akan sesak selama-lamanya. Selama-lamanya kata Nabi kamu tak akan berada dalam keadaan sesak ataupun berada dalam keadaan menyelewi. Ya, yaitu apa dia rahimakumullah muslimin yang dirahmati oleh Allah. Ya Nabi tinggal ialah kamu tak akan sesak iaitu iaitu apa dia tuan-tuan? Al-Quran wasunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ku tinggalkan kepada kamu al-Quran dan sunnah dan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjadi pegangan kepada kita umat nabi dan keyakinan kepada kita umat akhir zaman yang kita sebut sebagai apa dia peninggalan yang mana boleh mendatangkan satu jaminan daripada Allah iaitu al-Quran dan sunnah Hak ni Nabi tinggalkan kepada kita hadirin hadirat. Yang menyebabkan kalau kita berpegang kepada kedua-dua ni, insya Allah kita akan selamat. Bukan sekadar kita hidup di dunia, mahupun kita akan mendepani dengan hari akhirat. Ini janji daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila Nabi janji, ia adalah janji yang betul. Kerana kita tahu Rasulullah ni sebaik-baik yang disebut sebagai pesanan ataupun sebaik-baik contoh taulada yang kita boleh ikut. Kerana kita tahu Rasulullah ni susut tubuh badat yang mempunyai keistimewaan luar biasa yang tidak ada pada manusia ataupun pada insan lain malaikat yang ada pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya kita mengaku ataupun kita nak selamat supaya kita ni tidak menggosokkan ataupun membatalkan iman kita pada Allah Maka kita kena ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah pasti dia adalah satu jalan, satu orang panggil apa dia? Satu matlamat yang menuju kepada redha Allah Subhanahu wa taala yang menjadi impian kita sebagai umat akhir zaman untuk memastikan supaya kita ni senantiasa selamat dan senantiasa dapat pertolongan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Pada pagi ni insya Allah. Aa, boleh minta share lagi rahimahkumullah. Mungkin sahabat-sahabat kita yang masih belum tengok boleh masuk insya Allah. Mudah-mudahan ada manfaat pada pagi ni. Dengan kesempatan masa yang ada mudah-mudahan. Dia memberi manfaat pada diri saya dan pada hadiris kelihatan. Yang berada di atas talian bersama dengan saya pada pagi ni. Bagaimana kita akan membicarakan di antaranya dia kata apa dia? Perkara ataupun membatalkan iman menurut Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Membatal bermaksud rosaknya iman. Hancur ataupun kita kata tak ada keimanan sebenar-benar. Nah, menyebabkan seseorang itu tidak beriman ataupun rosak iman dia terbatal baktani tu tak, tak ada apa-apa manfaat tak ada apa-apa dia disebut dengan orang panggil dengan sebab dia buat perkara sedemikian boleh membatalkan boleh hilang dia panggil boleh menghilangkan keimanan dalam keadaan dia melakukan beberapa perkara yang mana perkara tersebut yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala justeru apabila kita buat maka sudah pasti dia boleh membatalkan ataupun merosokkan keimanan. Antaranya di dalam perbahasan kita pada pagi ini hadirin sekalian, kita nak bicara tentang membatalkan iman ini di antara dia kata apa dia? Di dalam Al-Quran dan daripada sunnah Nabi SAW. Bila kita membicarakan tentang membatalkan iman, yang mana seseorang itu apabila ada dalam diri dia pertama. Apa dia rahimakumullah yang dirahmati oleh Allah apabila seseorang itu ada kesyirikan pada Allah Subhanahu wa taala wal ada sifat syirik maka menyebabkan iman terbatal faham hadirin sekalian tetuna yang dirahmati oleh Allah syirik ni yang menyebabkan seseorang itu boleh hilang ataupun boleh terbatal keimanan pada Allah Subhanahu wa taala wal ni bahaya kesyirikan ni rahimakumullah Jangan kita pandang mudah. Jangan kita hanya sekadar orang panggil apa dia, dengar je kalimah perkataan ataupun kita sebut hari ni. Hanya mendengar je orang panggil apa dia membatalkan iman dengan sebab syirik. Tapi kadang-kadang kita tak belajar macam mana kita nak menghindarkan diri kita daripada tidak melakukan kesyirikan pada Allah. Makasih Haji Jamal. Makasih boleh share konsi dulu insya-Allah. Mungkin rakan-rakan kita lain akan masuk sekejap lagi insya-Allah. Dak, nah, mesti kita belajar, nak tak nak mesti kita mendalami. Nak tak nak mesti kita mencari menambahkan ilmu macam mana supaya kita tidak termasuk di kalangan orang yang melakukan syirik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana ni boleh menyebabkan membatalkan iman baik. Syirik ni rahimakumullah Sida para hadirin ada sarat tentangan boleh rekod boleh tulis di ruangan komen boleh sama-sama kita baca. Antaranya ialah syirik. Ustaz nak menyebut ni rahimakumullah pada pagi ni. Syirik ni ber, apa dia menurut apa dia pengertian bahasa? Syirik ni ada beberapa perkara yang kita kena faham. Pertama, kita kena tahu apa tu makna syirik. Syirik di pengertian bahasa bermaksud Bererti apa dia, rahimakumullah Menyengutukan. Ini di segi bahasa dia. Di segi lurah dia. Menyengutukan Allah. Ataupun kita panggil, mensyarikatkan. Berkonsinya. Nak, syirik dan mengosi. Ataupun kita kata, mensyarikatkan. Berkonsinya. Membuat perkongsian. Memberi perkongsian. Memahami perkongsian. Allah subhanahu wa ta'ala dengan sesuatu itu bermaksud di segi luar bahasa apa dia berkonsi dak menyengutukan itu makna syirik di segi luar makna kalau kita faham tidak ada tidak boleh membuat sebarang perkongsian syailah kita kata sama membuat perumpamaan buat per, buat contoh dan sebagainya ini di sudut bahasa tentang syirik perbahasan kita pada pagi ini yang bermaksud tak boleh kita nak buat sebarang orang panggil pensyarikat ataupun kita kata pen, per, perkongsian. Mensyarikat kamu buat satu penyamaan. Perkongsian dan sebagainya tak boleh. Itu yang dilarang yang menyebabkan rosaknya iman seseorang tu kerana dengan sebab menyengutu, kerana dengan sebab dia mensyarikatkan ataupun kita kata buat perkongsian Allah Subhanahu Wa Taala menyamai dengan makhluk-makhluk Allah Ya Allah subhanahu wa ta'ala cipta. Kita kena faham tuan, tuan Kita makhluk yang ada pencipta yang kita panggil khalik. Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Yang, yang di mana dia disudut, itu disudut lorah, disudut bahasa. Bermaksud tadilah. Manakala disudut istilah syarak. Istilah syarak ni dia ada satu orang panggil pengertian yang jelas. Yang lebih Orang panggil detail lagi lah. Dan yang lebih terperinci untuk kita faham apa maksud syirik di sudut istilah ataupun kita kata istilah syaruk tu apa dia. Di segi istilah syariat, apa dia syirik yang Allah subhanahu wa ta'ala ataupun yang berlaku di antara manusia ataupun makhluk dengan Allah. Syirik di sudut istilahnya rahimahkumullah bermaksud seseorang itu apa dia menyengutukan Allah subhanahu wa ta'ala yakni pencipta yang kita beriman yakin ini dengan sesuatu yang lain tak mensyirikkan sesuatu Allah dengan benda-benda lain tak syirik dengan apa dia dengan dengan makhluk dengan ciptaan Allah tu sendiri ataupun menyamai dengan patung berhala wal iazbillah itu namanya syirik juga ia dimasukkan dengan istilah kalaulah kita ada benda-benda ni para hadirin sekalian yang menyebabkan rosaknya iman yang menyebabkan terbatalnya keimanan kerana kita buat perkongsian meletakkan menyamai meletakkan persamaan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu lain bermaksud dunia dan apa yang maksudnya yang diciptakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala atau penciptaan manusia contohnya patung manusia buat kan dia buat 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 patung dia menyamai Allah dengan patung berhala wal itu boleh menjadi seorang tu syirik pada Allah subhanahu wa ta'ala kena hati-hati rahimakumullah di dalam memastikan supaya kita ni tidak terjerumus ataupun terkena dengan sifat-sifat yang membawa kepada syirik pada Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah akhir zakir boleh share. Ini yang perlu kita faham di dalam perbahasan kita pada pagi ni yang ustaz sebut pertama syirik di sudut yang di sudut alurah bahasa ialah yang mana menyengutukan Allah mensyarikatkan Allah di sudut istilah di sudut istilah syarak ialah bermaksud menyengutukan Allah Subhanahu wa taala dengan yang lain. Ini yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetap boleh faham eh? tu di antara pengertian ataupun kita kata uh, maksud syirik menurut istilah bahasa dan istilah syarak yang disebut dengan syariat yang diajar oleh Islam ataupun agama kita kepada penganutnya. Kita kena hati-hati. Baik. Kasih semua yang share pada pagi ini. Insya-Allah mudah-mudahan ada manfaat daripada perkongsian pada pagi ini dah tetap boleh rekod dan boleh komen di ruangan dan boleh bertanya soalan jika ada pertanyaan di ruangan komen insyaallah ustaz akan jawab pada uh, akhir nanti sebelum kita menutup perbahasan kita pada pagi ini ustaz insyaallah ambil masa dalam setengah jam ke 40 minit insyaallah kita cuba menjawab dan kita cuba me menyatuni tugas kalian yang berada di atas talian pada pagi ini mudah-mudahan dia beri manfaat Bukan sekadar untuk diri saya dan kepada hadirin-hadirat sekalian Supaya memastikan Kelangsungan ataupun Memastikan supaya kita tadi tidak terjerumus Kepada lembah Ataupun kepada perkara yang menyebabkan terbatalnya iman kita Baik sidang para hadirin tertunai yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian Baik Jelas itu eh maksud Di sudut uh, Istilah isi sudut bahasa dan sudut istilah syarak mengenai perbahasan kita tentang syirik. Terima kasih Akhi Zaki atas perkongsian ataupun, ataupun sharing link ustaz pada pagi ni baik. Para ulama kita ni rahimakumullah ada kita panggil sandaran kan. Ada sandaran, ada pegangan, ada hujah kita. Kita tak boleh mai sama rono, tak boleh mai takak muat, tamu-tamu dalam masalah akidah ni rahimakumullah. Dalam masa akidah ni kita kena jelas. Kita tak boleh bermain-main ataupun tak boleh kita hanya mendengar sahaja tanpa kita mempelajari dan ada sandaran yang jelas. Kerana ini adalah masalah yang besar bukan masalah biasa. Ini kerana masalah tauhid, masalah akidah. Dia bukan masalah kita nak bahas seperti mana perbahasan, hak kita duk cakap hari-hari, Hari ni nak makan sarapan apa Hari ni nak makan tengah hari apa Petang ni nak minum petan apa dia Itu bukan perbahasan Itu bukan perbahasan yang menjadi asas Terpulang pada kita nak makan apa pagi ni Tak nak makan pun tak apa Nak makan pun tak apa Kalau tak nak makan berpuasa pun boleh Mana tu perbahasan Hak mana tidak ada satu pertikaian pun Hak yang kita nak bahas Yang kita nak memperbahaskan Ataupun nak memperbincangkan ialah dalam isunya, dalam masalahnya ialah tentang syirik. Tentang masalahnya yang perlu kita fahami supaya apa dia uh, iman kita, akidah kita, kepercayaan kita ni tidak terpesong Kerana kita duduk di fasa-fasa akhir zaman, ya rahimakumullah, ya ramai akidah-akidah kita sudah terpesong Akidah-akidah kita sudah tidak berlandaskan kepada orang panggil apa dia syariat. Apabila tidak berlandaskan kepada syariat, Menyebabkan akidah kita tadi ditolak oleh Allah. Maksudnya dikatakan kata membatalkan. Membatalkan iman. Keluarnya iman. Tak ada. Orang panggil tidak beriman. Wal-iyazubillah. Apabila tidak beriman, maka hidup kita ni, rahimahkum sia-sia, seumpama kita bekerja, tapi kita tidak mendapat sebarang habuan. Ibarat begitulah. Yang ni sia-sia, tidak ada dah pahala. Sebab iman kita dah tak ada, dah rosak. Yang, yang diberi pahala, yang dikategorikan yang mendapat ganjaran pahala ni orang tu berkhidmat. Kalau orang tidak berkhidmat tak ada baginya adalah pahala. Tidak ada tabung ataupun satu satu dia panggil apa dia account pahala bagi dia kerana dia tak berkhidmat. Ya, dia ada account dosa je tuan-tuan. Dosa berlambat-lambat wal iazbillah. Tapi kita ni orang berkhidmat ni alhamdulillah ada account pahala dengan sebab account pahala itulah kita boleh jawab simpan pahala Ganjaran diletak di situ dalam akaun tu, dalam buku catatan. Dalam satu orang panggil apa dia? Dalam satu rekod. Yang mana akan dibuka pada hari kiamat yang akan diberi oleh Allah ganjaran. Hak ni orang beriman ni beruntung rahimahkumullah. Tak, nah, kita nak memastikan supaya keberuntungan kita ni diperolehi dan berkekalan. Dia tidak sifat sementara, dia berkekalan sampai bila-bila. Sampai kita mati duduk di alam kubur, sampai kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu taala dan dibuka kita amalan kita di hadapan Allah dan kita dimasukkan kepada satu tempat yang kita sebut sebagai syurga yang kita namakan ia sebagai balasan Allah yang kita namakan ia sebagai satu anugerah Allah Subhanahu wa taala ya Allah taala nak beri kepada umatnya kepada hamba-Nya dan umat Nabi hamba Allah ni satu balasan yang cukup istimewa luar biasa yang sudah pasti di kalangan umat Nabi ni hamba Allah ni menjadi satu keinginan untuk memasuki syurga Allah subhanahu wa ta'ala baik, itu perbahasan terima kasih tuan-tuan semua yang mahu masuk ya share pada pagi ni insyaAllah baik, para ulama para ulama para ulama ni yang menjadi orang panggil orang panggil memberi kita penjelasan memberi kita satu kefahaman kerana kita ni tanpa ulama tuan-tuan kita takkan faham sebab kita tak tidak tidak sempat jumpa dengan nabi sahabat nabi pun tak sempat para tabib tabi'in pun kita tak sempat hanya ada ini para ulama Karena ulama ni ialah uh, orang panggil kaya yang menyambung risalah ataupun menyambung khizanah nabi yang akan memperjelaskan kepada manusia tentang syariat bagaimana nak memastikan manusia ni bertauhid pada Allah supaya manusia ni tidak terpesong tidak beriman perkara-perkara yang membawa kepada rosak maka para ulama mendatangi kerana nabi sebenarnya satu hantikan al ulama warasatul anbiya ulama ni pewaris nabi sallallahu alaihi wasallam di mana disebut ia akan meneruskan keje baik keje-keje mulia hak ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta dia memberi penjelasan supaya manusia tahu mana yang betul dan mana yang salah supaya manusia tahu membezakan mana yang hak, mana yang batil. Mana pahala, mana dosa. Mana yang perlu, mana yang tak perlu. Ini peranan. Perlunya kepada ulama untuk kita memahamkan ataupun memahami setiap ayat-ayat Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang turun ni untuk memastikan supaya kita ni tidak terpesong daripada landasan. Supaya kita duduk dalam keadaan orang panggil jalan yang lurus. Jalan yang senantiasa berada dalam keadaan mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala bertepatan dengan ayat kan kita baca dalam surah al-Fatihah ihdinas siratal mustaqim tunjukkanlah kami ya Allah jalan yang lurus jalan yang betul apa nama eh? jalan yang engkau redai jalan yang engkau beri satu orang panggil apa dia petunjuk yang jelas siapakah daripada mereka minal nabiyyin daripada para-para nabi, para-para rasul, dak para nabi dan para rasul. Itu jalan yang lurus, jalan yang reda diredai oleh Allah. Dak minan nabiyyin wasiddiqin, orang-orang yang membenar, orang-orang yang menunjuk kepada jalan yang apa dia mengikut ti jalan yang benar. Dak jalan yang diredai oleh Allah. Wasyuhada wasalihin ini jalan-jalan orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala beri al atau panggil petunjuk yang jelas. Petunjuk yang betul. Jika mari kita ikut petunjuk ni, insya Allah kita akan selamat bukan sekadar hidup di dunia, mahupun kita akan berdepan ni dengan hari yaumul jazak, hari pembalasan. Maka para ulama menyebut apa dia rahimahkumullah. Syirik ni bererti dengan erti kata, dia berterbahagi kepada beberapa kategori. Perbahasan kita ni lebih kepada untuk nak kita tidak termasuk ataupun terkena dengan sifat-sifat syirik Atau menyentuhkan Allah Subhanahu wa taala. kita tahu ni antara dosa antara perkara yang boleh membatalkan iman. Para ulama membahagikan syirik ni rahimakumullah. Dak, nah, di antaranya ialah kepada dua kategori. Apa Dua kategori. Tuan-tuan boleh ikut di ruangan komen untuk sebarang persoalan ni si ustaz jawab sebelum penutup sekejap lagi insya-Allah. Dua kategori, dua keadaan Uh, dua cabah dia kata begitulah untuk bahasa kita mudah faham kan hmm, kalau tak faham boleh tanya di ruangan komen sebab biasa kita mengajar di masjid ni berdepan dengan jemaah tapi pagi ni saja ustaz buat live secara facebook ni alam maya ni betul lah ada masa free pagi ni sebelum pergi buat urusan kerja lain nak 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 mula balik biasa PKP dulu memang kerap lah online ni di kemah pi kan boleh cakap tanpa ada jemaah di depan mata secara fizikal saat atas talian alhamdulillah ada 28 orang 28 mata melihat pada pagi ni mudah-mudahan ada manfaat dan share lagi insyaallah baik ulama para ulama me membuat pecahan membuat dua kategori kesyirikan ni rahimakumullah asalnya kita sebagai orang <tuh> bima kita kena faham dua benda dua kategori ni Dua kategori ni kita kena faham. Dua kategori ni kita kena tahu. Tak? Kalau kita tak tahu, tuan-tuan menyebabkan kita tidak tidak akan tahu. Oh, syirik ni jenis macam mana. Apa yang menyebabkan, apa kesan, apa dosa dia. Ha, tu. Nah, kalau kita hanya sekadar uh, dengar je syirik, syirik, syirik. Kadang-kadang kita tidak faham apa yang masuk ke syirikan sebenar. Tak, tuan-tuan. Dua kategori para ulama sebut yang pertama dia kata apa dia? disebut dengan syirikul akbar. Apa dia disebut? Syirik akbar. Syirik besar lah. Syirik besar. Uh, syirik besar ni syirik hak mana boleh difahami juga. Hak nampak jelas. Tak? Uh, hak nampak jelas. Hak terang-terangan. Hak, hak mana tidak boleh sembunyi dah. Semua orang tahu. Dia disebut dengan syirikul akbar. Hak tu kita tak boleh nak berselindur lah. Tak boleh nak berselindur, tak boleh nak berretori. Ber kita tak boleh nak merahsia benda tu. Kadang-kadang dia nampak jelas di sudut pandangan di kalangan kita tu memang nampak jelas sangat. Yang kedua ada syirik yang disebut dengan syirikul asgar. Syirik yang, yang kata yang orang panggil apa dia? yang kecil, yang tak nampak secara jelas. Ya, yang tak nampak secara terang-terangan. Ya, ya ya tersembunyi ah ha, begitu. Ya, tersembunyi itu yang menyebabkan boleh berlaku juga syirik. Ha, maknanya dia bukan sekadar yang akbar tapi yang asghar tu boleh berlaku. Ha, kedua-dua ni syirik. Kedua-dua syirik tidak ada pula yang mengatakan yang asghar tu boleh yang akbar tak boleh. Nampak tuan-tuan? Kedua-duanya syirik. Kedua-duanya dilarang dan boleh membatalkan. Orang panggil apa dia? Iman pada Allah. Yang boleh menghilangkan keislaman seorang itu. Dan menyebabkan tidak sempurna seorang itu. Keimanan pada Allah. Ataupun terbatalnya iman. Nampak tuan-tuan? Sama ada yang asghar as ataupun akbar itu sendiri Dia adalah se kedua-duanya yang dilarang seseorang itu Untuk melakukan kesyirikan pada Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Masuk kepada yang, yang disebut dengan akbar. Ataupun kita kata yang jelas, yang besar. Dan yang mana kita perlu faham. Jenis syirkul akbar ni macam mana ni? Hak jenis lagu mana hak nak nak kenal dia ni? Hak kita nak selamatkan dia supaya kita tak terkena ni. Tak, supaya kita kenal. Oh, hak ni syirik akbar, Oh, ni syiri asgar, oh, ni kita kena supaya apabila melihat apabila berlaku, kita boleh membezakan, tak adalah kita mengatakan, ah, tak apalah itu itu sekadar buat-buat saja tak ada, walau dia dalam kaitan dengan akidah, tak betul yang salah tetap salah tak boleh kita mengambil satu pendekatan untuk mendiamkan diri tak boleh, mesti kita menegur mesti kita menasihati datang kepada mereka dengan cara menasihati, berhikmah kerana Islam tu sendiri kan hadir Nabi sebut Ad-dinun nasihat Agama tu adalah betul dalam keadaan nasihat Antaranya sahabat tanya Kuna Nasihat tu tu siapa? Nah, tetan apa nasihat tu? Ha, tak Tetan Allah dan wali rasulihi ha, Tak Kemudian kita tengok macam mana Rahimahkumullah Yang akbar ini Ialah menyemutukan Allah dengan secara kita kata Bahasa mudah faham lagi Terang-terangan jelas. Tak boleh berselindo dah ni. Ah, tak boleh. Tak nampak berselindo. Buat secara terang-terangan. Yang mana. Dia boleh berlaku dengan beberapa keadaan. Terang-terangan. Syirik dengan terang-terangan ni. Boleh berlaku dengan berapa? Keadaan. rahimakumullah. Sudah hadirin para tontonan sekalian. Pertama dia boleh berlaku dengan. Orang panggil perkataan. Percakapan mulut-mulut mulut kita. Tak. Keluar daripada mulut kita perkataan. Suara keluar daripada mulut kita. Ungkapan. Dan ungkapan yang keluar daripada mulut kita tu sendiri. Yang menyebabkan boleh berlakunya syirik. Yang kita sebut sebagai. Asyirikul as akbar. Syirik besar. Mulut kita bercakap. Menyutukan Allah. Mulut kita bercakap seolah-olah tak. Tak bertuhankan Allah. Tak bertauhidkan Allah. Nah, itu salah satu syirik akbar yang seseorang itu boleh terkeluar ataupun membatalkan iman kerana percakapan dia itu sendiri. Itu percakapan itu tuan kena jagalah mulut kita ni. Jangan mudah orang panggil apa dia. Jangan terlalu lancar sangat. Kita nak membicarakan benda-benda yang berkaitan dengan akidah ni. Sekiranya kita tak tahu, kita bertanya, kita belajar, kita rujuk kepada pakar-pakar. Jangan hanya kadang mengeluarkan statement, mengeluarkan kenyataan, mengikut kefahaman kita semata-mata dalam isu, dalam masalah. Dalam masalah tauhid, dalam masalah kepercayaan, dalam masalah akidah kita itu sendiri. Itu akidah yang benar adalah akidah ahli sunnah wal jamaah. Akidah yang berteraskan kepada uh, akidah yang dibawa. Nah, daripada Nabi SAW, yang mana akidah tersebut, akidah yang mana menolak segala fahaman-fahaman yang menyengutukan Allah. Faham fahama yang menjadi ataupun kita kata mensyarikatkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan makhluk. Akidah ini mesti ditolak. Dan akidah ini seumpama yang dikatakan golongan mentajesimkan Allah mesti ditolak. Tak boleh kita mengambil akidah kepercayaan tersebut yang menyebabkan rosaknya keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengakibatkan terbatalnya iman, tak ada iman kita wal iazubillah. Ini bukan benda main-main hadirin hadirat sekalian. Ia adalah benda yang serius Yang perlu difahami dan perlu kita menghayati Supaya kita tidak termasuk Ataupun terpesun terbatal keimanan pada Allah Subhanahu SWT Hak ni yang perlu kita ingatkan dalam diri kita Ya Allah selamat di aku supaya tidak terjerumus Supaya tidak terkena dengan Ataupun yang disebut dengan syirik Pada Allah subhanahu wa ta'ala Baik Syirik dengan perkataan Yang kedua Syirik dengan Apa dia? Perbuatan Perbuatan ni boleh jadi syirik Tak nah. Perbuatan boleh jadi syirik Tak nah. Perbuatan tu juga boleh menjadi Seorang tu jadi batal iman Syirik lah Apa dia makna dia Antaranya ialah menyembah Semua patung berhala dengan perbuatan Siapa terang-terang lagi semua patung berhala Faktor dalam Islam Kita tak boleh nak menyambut perayaan Tak boleh menyambut perayaan Membuat satu aktiviti perayaan agama lain Jadi kita kena hati-hati Rahimahkumullah tak. Bukan bermaksud cuti Cuti tu lain Dan Orang kata tak boleh cuti lah ustaz Bukan Cuti tu cutilah Bermaksud meraihkan Ataupun me, uh, Mengamalkan upacara Mem, Melakukan upacara agama-agama yang lain Yang membawa kepada <coughs> Dia panggil merosokkan Membawa kepada terbatalnya iman Tak boleh uh, tak, Tuan. tak boleh Bukan bermaksud kita tak boleh nak menghormati tidak hormatlah agama dia dia agama dia kita agama kita supaya tidak berlaku ketegangan tiba, -tiba terlaku pemusuhan menghormati dia hormat dia tu hak dia kita agama kita tentu mesti bertegas pada Islam orang, orang Islam tak boleh nak ambil muda orang Islam tak boleh bergurau-gurau orang Islam tak boleh nak mengambil satu pendekatan tak apalah sekadar sekadar orang panggil hiburan semata-mata jangan tak dia ya tak boleh nak berhibur benda-benda yang dilarang oleh syarak benda yang jelas benda yang yang lagi nyata lagi terang dibahaskan oleh para ulama dalam kepada al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena ambil cakna rahimakumullah tak boleh kita nak mengambil ia sebagai satu orang panggil ambil ambil mudah-mudah saja -mudah ha, ikut suka-suka hati kita untuk berkenaan dengan jiwa kita tak boleh sebab benda yang halal tu jelas, haram tu jelas. Tak? Yang Nabi SAW sabda satu tadi kan, Al-halal ubayyid, haram ubayyid, halal tu jelas, haram tu jelas. Justeru kita kena ambil satu penjelasan. Ya? Satu orang panggil ketetapan, tak boleh kita nak mengambil mudah. Kerana ini ia datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala baik. Menyembah selain daripada Allah yang dinamakan dengan orang panggil perbuatan. Perbuatan menyembah patung berhala. Yang mana benda ni boleh membatalkan iman Boleh merosok ataupun Boleh berkecainya iman kita pada Allah subhanahu wa ta'ala Itu Allah subhanahu wa ta'ala ada sebut dalam Al-Quran kan Allah ta'ala berfirman Di dalam Al-Quran ni yang mana Menjadi orang panggil apa dia Satu sandaran ha, Satu hujah kekuatan kita nak membuktikan Tak bolehnya kita syirik perbuatan syirik ni boleh menyengutukan Allah ni dilarang oleh agama. Nah, ada, ada ada, ayat Al-Quran untuk menjadi yang orang panggil sandaran kita. Yang mengatakan benda ni tak boleh. Yang mengatakan benda ni haram. Benda ni batal iman. Benda ni rosak iman. Ada sandaran dia. Ia bukan tak ada sandaran. Kita, sandaran dia apa dia? dia dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut. Terutamanya kalau tuan-tuan baca Al-Quran dalam suratul Baqarah. Balik rujuk taik di ruangan komen suratul Baqarah ayat 165. Suruh apa dia? Suratul Baqarah ayat 165. Dan Allah Ta'ala berfirman berkaitan dengan benda-benda ataupun tidak boleh melakukan kesyirikan. Ha, tak? Pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini sandaran. Ini dalil. Tak? Da, dalil yang mengukuhkan kepercayaan kita ni kepada Allah. Tak boleh sekali kita nak mensyarikat, nak mensyirik nak menyutukan Allah Subhanahu wa taala tak boleh antaranya Allah taala berfirman di dalam surah al-baqarah rahimakumullah ayat yang ke ayat ke berapa ustaz sebut tadi ayat ke 100 ayat 165 tak ayat 165 Allah Subhanahu wa taala berfirman ba'dauz billahi minasyaitanir rajim wa minan nasi may min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah. Ha, dah. Sekejap lagi ada masa buku Quran. Kalau ada duduk di rumah, buku Quran. Kalau ada handphone, buku handphone. Dah. InsyaAllah. Tapi kalau ada Quran, lebih baik buku Quran lah. Dah. Surat Al-Baqarah. Ayat yang ke-165, cuba tengok apa Allah Ta'ala sebut. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ يُحِبُّنَهُمْ kahubbillah kata Allah subhanahu wa ta'ala dah hmm. di antara manusia di antara manusia ni kita lah manusia kita makhluk Allah lah di antara manusia ni kata Allah ada yang mengambil ada yang mengambil dah mengambil apa dia rahimakumullah ada yang mengambil lain daripada Allah dengan apa dia beberapa sekutu tak. Nah. Sedang mereka itu, tak. Sedang mereka itu mengasihinya seperti mana mengasihi Allah. Ha gitu. Ya wa minan nasi may yattakhizu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Tak. Dali tetap tak nak syirik ni. Dia mengambil, manusia ni mengambil sesuatu. Tak kira lah. Kalau duit, duit. Kalau harta, harta. Kalau dunia, dunia. Tak. Nah. Apa benda whatever lah. Dia ambil benda tu, kemudian dia miliki, dia sayang benda tu sama sayang pada Allah. Ha, jadi sebut apa dia? Yuhibbu nahum yuhibbu nahum ka hubbillah. Nah, dia sayang kepada benda yang dia ambil tadi macam dia sayang pada Allah. Wal iazubillah. Ha, terima kasih kepada apa dia tu? King. Oh. Ha. <San> ha, canggih nama dia. Al-Baqarah ayat 165 khasi betul. Ha. Uh, ni jemu ah ustaz kan ni. Dak. Ha, uh, paham eh surat Al-Baqarah ayat 165 tu kalau kita ni sandaran eh, ni hujah kita. Hujah kita orang beriman. Apabila orang tanya, mana dalil? Ha, uh, biasa orang sekarang ni kan, mana dalil yang kau kata tak boleh syirik? Ha, uh, Kalau cakap mulut saja tak ada dalil, tak mahu dengar. Ha. Uh, kemah gitu. Dak. Dia nak tahu juga dalil. Mana dalil? Mana hujah? Mana bukti? Tuan-tuan, ha, ya, kita nak membicara ni kena ada sandaran. Mana sandaran? Ha, kita kata sandaran kita ikut orang. orang kata, itu tak betul. Ha, ha, Dia nak tengok sandaran. Dia nak tengok ujuh kita. Macam kita baca lah. Ha, sandaran dia, sandaran kita apa dia? Surah Al-Baqarah ayat 100. 65 Tu baca pada dia. Ah ha, 165 tu Allah Taala sebut jelas dalam Al-Quran. Bagi tahu kat dia. Ha, antaranya ialah wa minan nasi may yattakhizu min dunillahi adada yuhibbunahum ka hub yuhibbunahum ka hubbillah. Itu jelas saudara. Kelas. Subhanallahu alazim Tak lagi tuan-tuan. Tuan-tuan baca gitu je pada dia. Bagi mereka yang tidak percaya, mereka yang ada ataupun mengamalkan kesyirikan kepada Allah wal iazbillah. Bacalah ayat ini sebagai satu bukti dalil sebagai satu hujah sandaran kepada kita supaya jangan sekali syirik. Tu Allah Taala sebutkan janganlah kamu mengambil daripada lain Allah. Da, Bahkan kamu menyungutkan kamu sayang pada dia, seumpama so, kamu sayang pada Allah. Tapi tentu ada juga orang yang menyungutkan Allah ni dia sayang kepada satu benda ni, lebih sayang pada Allah. Waktu kita tengok syirik ni ni tuan-tuan yang berlaku ni dalam keadaan kita tak sedar. Ada orang tuan, nah, dia merelakan melanggar hukum Allah, melanggar peraturan, melanggar arahan Allah. Sedangkan mereka tahu benda tu jelas. Nah, Allah Taala bagi penjelasan di dalam al-Quran. Allah Taala bagi orang panggil keterangan di dalam al-Quran. Allah Taala memperjelaskan di dalam al-Quran. Nabi sallallahu alaihi wasallam masukkan pula dalam hadis Rasulullah dalam membicarakan supaya kita ni tidak terpeso dan terpengaruh. Tapi malamnya tuan-tuan, rahimahkumullah, kita ni dipengaruhi rahimahkumullah. Kenapa faktor kita dipengaruhi ni? Pertama kerana kata Nabi sifat dalam diri kita ada satu penyakit rahimahkumullah. Penyakit ni ni adalah penyakit yang kritikal. Lebih teruk berbanding daripada penyakit seteruk tuan-tuan. Penyakit ni teruk penyakit ni menyebabkan merosokkan keimanan pada Allah. Menyebabkan akan hancur lebur keimanan pada Allah. Ah tuan, tuan, penyakit strok sampai satu masa meninggalailah penyakit kan. Tapi kita tidak minta supaya penyakit tu datang tapi memberi gambaran pada kita ada penyakit umat akhir zaman. Penyakit ni susah nak buat Tuan. -tuan. Penyakit ni tak boleh nak gegep dengan tak beramu. Gegep dengan gegep dengan habih Tuan-tuan tak tak boleh nak sembuh penyakit ni. Penyakit apa dia tuan-tuan? Penyakit al-wahnu. Apa al-wahnu? Wa mal wahnu ya Rasulillah. Al-wahnu hubbud dunya wa karahiyatul maut. Penyakit cinta pada dunia. Oh saya dunia melapa-lapa tuan-tuan. Dunia anak yang punya. Allahu Rabbi. Dunia ni bukan anak yang punya. Allah Ta'ala punya tuan-tuan. Dunia ni hak Allah. Hak tu kita ada peraturan kan. Ada dosa pahala ada halal haram. Kerana dunia ni ada orang, ada hak pemilik dia. Siapa dia pemiliknya? Allah. Tuan-tuan, kita ni memegang amanah je, tuan-tuan. Kerajaan, negeri dan sebagainya tu memegang amanah. Hak sebenarnya milik Allah. Hak tu kita tak boleh nak langgar perintah Allah. Tak boleh nak sombong dengan Allah. Menyakit hak mana cita pada dunia kan. Tak tahu dosa pahala main. My... Tak. Mai ambil ikut suku hati. Buat-buat-buat zalim pada orang. Nak Melakukan kezaliman. Zionih laknatullah. Muzulumi rakyat di bumi Gaza, Palestine, nak? Dia diingat ingat. Bumi dia, rahimahkumullah. Ikut dia. Nak bunuh orang, nak tembok orang, nak bom orang. Suka-suka hati dia. Waktu namanya apa dia? Tata zalim. Nak? Memanglah Yahudi. Tata musuh Allah. tak beriman ni tuan-tuan. Jadi kata zionis laknatullah. Menafikan menafikan hak kemanusiaan. Membunuh dengan secara kejam. Wal iazubillah minta jauh rahimakumullah. Tunggulah azab seksa kepada golongan zionis kufar laknatullah. Yang menzalimi orang Islam, menzalimi kanak-kanak, menzalimi wanita, perempuan dia zalim. Dia buat suka-suka hati dia. Dia layak macam binatang kawan ni rahimahkumullah. Ini betapa dahsyatnya gulungan Zionis. Laknatullah kufar ini. Tuan eh. Tuan Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Mengenai. Yang mana boleh berlakunya syirik perkongsian. Yang mereka mengambil. Yuhaibunahum kahubillah. Dia, dia ambil satu benda. tu je sayang. Macam sayang pada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Hak ni menyebabkan. Boleh berlaku atau kata kesyirikan. Yang dijelaskan oleh Allah di dalam Al-Quran Yang menyebabkan gosok Ataupun terbatalnya imam pertama Dali dia ni. Ini sandaran tuan-tuan eh? Ini sandaran hujah kita Sebagai bukti Ciri ini tidak dibenarkan Ataupun dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Ta'ala juga berfirman Dalam surah Al-A'raf Nak kait juga dengan komen Surah araf ayat 190 Surah apa dia? Surah araf ayat 190. Ya, yang mana ada boleh raih tuan dan komen ustaz. Suratul A'raf ayat 190. Ayat ni juga adalah firman Allah. Firman Allah ni bagaimana uh, Allah subhanahu wa ta'ala melarang menyengutukan dia. Perbuatan ni perbuatan yang dilarang oleh Allah. Ni sandara juga yang kedua daripada dalil. Antaranya Allah Ta'ala berfirman apa dia tuan-tuan Suratul Araf Ayat 190. Apa kata Allah? Nak ni jelas tuan-tuan eh. Ada peluang ada ruang nanti balik tengok balik. Tulis di ruangan komen, notkan ataupun uh, ingatkan dia punya ayat berapa. 190 surah pada Suratul A'raf. Apa kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Falamma atahuma. Falamma atahuma salihah. <Sing> Ja'alalahu syuraka'a <Sing> fima <Sing> atahuma. Fata'ala Allahu amma yushrikun. kata Allah. Boleh tuan-tuan eh? Kita ulas sekali lagi surah Al-A'raf ayat 190. Ha, ada A'raf ayat 190 larangan. Nah, Allah Subhanahu taala sebut. Falamma atahuma salihah saliha ja'ala ja'ala lahu syuraka afi ma atahuma. Fata'ala Allahu amma yushrikun. kata Allah. Baik tatkala Allah tatkala Allah Subhanahu wa taala memberi keduanya keduanya tak dia apa dia seorang anak yang soleh ya, ada setengah tak Allah taala memberi keduanya seorang anak yang soleh keduanya mengadakan sekutu bagi Allah tak pada pemberian Allah padanya ha Apabila Allah segala pemberi Allah padanya dia boleh menyutukan. Maha tinggi Allah apa yang mereka sekutukan Allah. Eh, uh, begini contoh. Rezeki daripada Allah. Tiba-tiba dari orang lain mari bagi. Manusia asbab perantaraan manusia datang. Ya, Tauhid, kepercayaan, akidah kita, rezeki daripada Allah. Asbab musabak di segi zahir, apa orang bawa mari? Siapa yang menggerakkan hati si fulam, si fulam kawan kita nak hantar kat kita? Siapa menggerak? Kalau bukan Allah. Tapi kalau kita duduk nampak, rezeki daripada seorang ni bukan daripada Allah. Dengan sebab dia lah aku senang. Dengan sebab dia lah aku berjaya. Dengan sebab dia lah aku mulih Nikmat-nikmat macam ni. Dengan sebab dia tidak menyandarkan pada Allah. Dengan izin Allah. Allah Ta'ala hantar seorang hamba Allah. Dia bantu aku. Itu baru betul. Faham tuan-tuan eh? Tak salah kita nak ucap terima kasih. Contoh ustaz kata apa dia? Terima kasih kepada Ahizaki. Kerana share perkongsian pada pagi ni. Terima kasih kepada... Sting King yang buat komen pada pagi ni. Tak salah. Tapi, ikut kepercayaan kita yang menggerakkan tangan Ahli Zakir Syekh siapa? Allah. Yang menggerakkan tangan Stingray King siapa dia? Yang boleh share. Allah. Kepercayaan. Masih guna apa eh? Terima kasih pada manusia. Tidak salah. Bukan kita di disarankan berterima kasih tapi bersyukur ini mak pada Allah. Alhamdulillah. Ya. Tuan. Barulah kita ni selamat. Barulah kita tak nampak kita ni ada sifat yang dikatakan hubud dunia. Tak. Hubud dunia Nabi sebut dia. Ya? Alwanu hubud dunia. Yang boleh jadi kufu syirik pada Allah. Dia cinta pada dunia pun boleh. Wakarahiyatul maut. Takut mati. Tak buat preparation pun mati. Tentu kan? Tak buat preparation. Mati tu Tak prepare pun mati. Prepare pun mati. Tapi alangkah baiknya buat preparation. Ha. Faham maksud dia? Orang yang tak buat persiapan pun akan mati. Orang yang buat persiapan pun akan mati. Kedua-duanya mati. man alaiha fan. Setiap tamu ke bumi Allah ni semua binasa. Suratul Rahman ar-Rahman kan? Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram ya kekal zul jalali wal ikram za Allah ha, kita faham setiap benda atas muka bumi ni rosak termasuk kita lah. prepare tu pun rosok, tak prepare perosak juga hancur juga lebu. tapi alangkah baiknya buat persiapan sebelum kita mati wa karahiyatul maut ni orang yang mana tak nak ada amalan lepas mati tak ada persiapan takut hmm, nak Takut mati tu sampai dia tak nak pergi ziarah orang mati. Punyalah takut. Takut mati sampai tak nak pergi semaya jenazah orang mati. Takut dia mati pula. Hmm. Kepercayaan kadang-kadang rosak juga. Rahimahkumullah. Dia percaya benda-benda hok karut, wa marut kan. Benda hak tak betul. Benda yang tidak berteraskan kepada akidah yang sebenar. Tak? Daripada asas Al-Quran dan hadis yang dibahaskan oleh para ulama. Ya? Hmm. Benda tu pun akan menjadi rosak dua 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 sandaran tuan-tuan eh dua sandaran dua dalil ya Allah Subhanahu Wa Taala melarang kalangan manusia menyengutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha habis jalan Ustaz bersiaran. Tuan, -tuan cukup kok. Dia satu jar, cukup. dah cukup. ke grup 9 ni. Tetap taik di ruangan komen, Ustaz jawab soalan ada rezeki kita sambung pada masa akan datang insya-Allah. Ke sambung yang seterusnya mengenai Uh, membatalkan iman. Pagi ni kita sebut dua lah. Pertama syirik besar, Yang kedua syirik kecil. Tak? Uh, syirik kecil tu kita akan masuk kepada next punya kelas insya-Allah. Best tak? Terima kasih Haji Zaki. Nak perbahasan yang mana perlu difahami kerana berkaitan dengan akidah kepercayaan. Tak? Banyak ajaran menyeleweng akhir zaman ni tuan-tuan kan. Penyelewengan akidah tu berleluasa. Kerana atas faktor kita tidak memilih cara yang betul. Pilih guru, pilih guru yang betul. Tak. Yang kedua, sandaran kita, sandaran yang betul. Jangan kita main takak muak, rahimahkumullah. Maksud takak muak ni, tuan-tuan, kita main ambil je benda tak, tak pasti, jangan. Jangan kita hanya sekadar jadi gulungan pengikut-pengikut Tapi kita mencari ilmu. Waktu kita tengok macam mana Allah subhanahu wa ta'ala utuskan Nabi, Allah ta'ala utuskan Rasul ni. Tujuannya ialah untuk nak memberi pengeringatan kepada manusia. Tugas Nabi dan tugas Rasul dah nak memberi penjelasan. Wa ma'atakumu Rasul fahuzuh. Apa-apa perkara yang dibawa datang daripada Rasul maka kamu kena ambil. Ambil tu bermaksud kamu kena pegang betul-betul lah. -betul. Wa mana ma hakun am? Wa hakum anhu fatahu? Apa-apa yang dilarang daripada Rasul dan daripada Nabi maka kamu kena tinggal. jangan kamu ambil, oh Nabi lagi. Ha ambil tu yang jadi masalah hadiris kalian. Hak Nabi lara jangan ambil. Hak Nabi hak Nabi teguh jangan ambil. Tapi masalah yang berlaku hari ni mai sebab habis tuan, ya, tuan. Islam lara, Nabi lara, Allah Taala lara ha, ambil juga. Ya, kadang-kadang hak benda halal tu bisa siapa-siapa lagi. Tu kata kadang kepada yang pucat-pucat berlaku je kerana pertama kurangnya ilmu tuan, -tuan eh. Kurangnya ilmu. Kurangnya ilmu bermaksud jahil lah, Kita panggil jahil. Tapi jahil tu punya kasar sangat ustaz jahil tu kan. Tapi kurangnya ilmu bermaksud. Seseorang ni yang tidak ambil peduli tentang ilmu. Hantu tu tak tengok. Kita kena asah kita ni mesti. Tak. Sandaran kita mesti. Dalam keadaan mengikut ilmu yang betul. Tak. Adalah kurang apa ta Allah Ta'ala sebutkan. Fas'al ahla zikrin qutum la ta'lam. Ta kamu tanyalah ahli dia. Pakar dia. Orang berilmu lah. Kiranya kamu tak tahu. Jangan kita main. Orang panggil bijak sendiri. Main goreng sendiri. Main suka-suka hati. Buat sendiri keputusan. Jangan. Ustaz hanya pandang Baik, ada soalan tak? Sebelum Ustaz berhenti penutup Dah hampir satu jam kita bersiaran Tak, bolehlah berkongsi ha? Boleh Satu jam lebih dah kita bersiaran Dah satu jam dah ada, ada soalan Sebarang soalan boleh taik di ruangan komen InsyaAllah Ustaz akan jawab soalan Yang berkaitan dengan perbahasan kita pada pagi ni InsyaAllah Terima kasih kepada mata-mata yang memandang yang sudi memandang ataupun sudi bersama dengan saya pada bicara pada kali ini insya-Allah mudah-mudahan ia memberi manfaat terutamanya pada diri saya kepada hadirin hadirat sekalian tuan-tuan sekalian yang berada di atas talian mudah-mudahan dan diberi oleh Allah manfaat kehidupan dunia kita dan insya-Allah dan diberi manfaat selepas daripada kita mati insyaAllah insya-Allah boleh eh baik ada ustaz ada soalan terima kasih atas pencerahan anu lemo ustaz dan sahabat semua sekalian mati Allah sama-sama tinggeri daripada mana ni eh? Banyak guna nama Nama-nama Bukan nama sebenar kan Biasalah tu Facebook macam-macam Nama kan Daripada mana Setiagari ni Anak murid Apa dia Jemur Ustaz di masjid mana Boleh tag dia orang Dengan komen tak Ustaz-ustaz nak kenal Kalau Ustaz tengok kerak juga dia share Kadang-kadang Apa dia Dalam Facebook Ustaz tu Boleh perkenalkan diri Boleh tak Daripada mana Ataupun Raka follower Dalam Facebook sahaja Bagus Isya siap, siap boleh taik lagi. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dapat ganjaran pahala. Oh ya, yeah. Surah Merak. <laughs> Jumaat pertama ya, yeah. Jumaat pertama minggu lepas lah Ustaz pergi Jumaat pertama kita bicara situ kitab pedoman solat berjemaah uh, dak di antara uh, oh, betul janggu uh, betul di antara surah uh, Ustaz mengajar jemaahnya agak friendly lah uh, dak jemaahnya friendly ramai walaupun surah di kawasan apartment apartment berat tu Alhamdulillah lah semangat dia orang Sebulan sekali je boleh komik situ Pasal tak ada masa Terima kasih, terima kasih Kisahlah semua pada para jemaah InsyaAllah ada rezeki kita jumpa tahun depan Di Surah Merah Tahun depan Kita duduk akhir bulan, akhir tahun ni kan InsyaAllah Jemaah Istiqamah ni Kita doa mudah-mudahan Semua diberi oleh Allah Kesihatan Diberi oleh Allah Kekuatan Untuk Istiqamah mencari ilmu InsyaAllah Jadi Ada soalan ke? Tak ada soalan? Tak ada soalan eh Manakala kalau tak ada soalan semua faham. Lepas tu kan. InsyaAllah mudah-mudahan. Jadi cukup lah sekadar tu. Baik datang daripada Allah. Kurang kelemahan pada diri saya. di Ustaz-Ustaz maafkan lagi pada jadi sekalian. InsyaAllah mudah-mudahan kita bertemu pada masa akan datang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri keberkatan. InsyaAllah. InsyaAllah sama-sama kita amin doa pada pagi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah mafakih Allah mafakih fakihna fid din wa alimhu ta'wil Allahumma idina siratal mustaqim minan nabiyyin was siddiqina was syuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiq ya arhamar rahimin rabbana hab lana min azwajina wa zuriyatina. wa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa qina azaban nar allahumma al islam wal wa muslimin wal wa mujahidin wal mustad'afina fi Falastin. Allahumma ansuri al-Islam wal muslimin wal mujahidin wal mustad'afina fi Falastin. Mujahidin wal mustad'afina fi Falastin. Wa sallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabbalallahu minkum.